Abdullah bin al-Haddad fi kitabih Risalah Sabil al-Dikar wa al-I'tibar radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Peringkat umur ini bermula daripada kebangkitan manusia dari kuburnya untuk menerima pengadilan Tuhan, sehinggalah kepada masa masuknya ahli syurga ke dalam syurga dan masuknya ahli neraka ke dalam neraka. Pembahasan berkenaan dengan 5 peringkat umur yang akan dilalui oleh manusia. Yang pertama, umur ketika manusia berada dalam ketiadaan. Lalu ini umur yang pertama. Umur yang kedua adalah ketika manusia bermula daripada dijadikan dalam janin ibunya sampai wafat. Umur yang ketiga adalah bermula daripada wafatnya sampai hari kebangkitan. Dan ini adalah masuk kepada umur yang keempat, daripada hari kebangkitan sampai orang penghuni syurga masuk syurga dan penghuni neraka akan masuk neraka. Dan umur yang terakhir yang kelima adalah bermula daripada masuk dalam syurga, tidak mempunyai penghujung yang berada dalam syurga. Demikian yang berada dalam neraka, umurnya tidak mempunyai penghujung. Dan ini umur yang keberapa? Yang keempat. Perkara ini akan berlaku dengan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat Israfil alaihi salam untuk meniup sangkakala bagi kali yang kedua. Sangkakala yang pertama ditiupkan adalah untuk membinasakan semua makhluk, termasuk ruh yang masih hidup. Mereka yang berada di alam barzakh, ruhnya hidup di alam ruh, walaupun jasanya tidak berada di dunia, tapi ruhnya sedang menikmati nikmat kubur, atau sebaliknya sedang merasakan pedihnya azab kubur. Bermakna ruh di alam barzakhnya hidup di alamnya sendiri, menikmati dua keadaan atau merasakan dua keadaan, imma nikmat ataupun azab, wal'iyadzubillah. Bila mana tiba tiupan sangkakala yang pertama, termasuk ruh yang sedang menikmati juga dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk malaikat Israfil juga akan dimatikan oleh Allah. Yang terakhir akan dimatikan oleh Allah malaikat maut, sehingga malaikat maut pun yang mencabut nyawa akan rasa juga kematian. Untuk dibangkitkan kali yang kedua, Allah bangkitkan Israfil terlebih dahulu untuk meniupkan sangkakala yang kedua. Ketika ditiupkan sangkakala yang kedua, maka fa'idahum qiyamun yanzurun, masing-masing itu akan dibangkitkan oleh Allah daripada kubur mereka, di atas kubur mereka sendiri. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi, Allah berfirman dalam Al-Quran, di hari bumi ini diubah oleh Allah, tidak lagi menjadi bumi. yakni mana keadaannya tidak lagi seperti bumi, walaupun manusia tetap berada dalam kuburnya, itu akan masing-masing akan dibangkitkan daripada mana kubur dia telah dikebumikan. Nabi bersabda, ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu yaumal qiyamah. Aku adalah orang pertama yang akan terbelah kubur aku di hari kiamat. Maksudnya terbelah itu untuk bangkit. Barulah yang lain pun dibangkitkan oleh Allah. Bila ini pada permulaan umur yang keempat, akan ditiupkan sangkakala oleh Israfil untuk membangkitkan semua makhluk. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa nufikha fis-sur fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Dan ditiupkan pada sangkakala, maka mereka pun bangun dari kubur masing-masing, lalu datang kepada Tuhan mereka dengan berbondong-bondong. Firman-Nya lagi, thumma nufikha fihi ukhra
فإذا هم قيام ينظرون. Kemudian ditiupkan padanya sangkakala kali yang sekali lagi, maka mereka pun bangun dan melihat. Dan masing-masing akan mengatakan apa itu? Min marqadina. Apa sebelumnya? Tak dengar? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Mereka yang bangun dalam keadaan kebingungan, binasalah kami, celakalah kami. Siapakah yang membangunkan kami daripada tempat tidurnya kami? Ini daripada di alam barzakhnya. Firman-Nya lagi, za'amal ladzina kafaru an la yub'atsu qul bala wa rabbi latub'atsunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dzalika 'ala Allahi yasir. Orang-orang yang kufur itu mengira bahawa mereka tidak akan dibangkitkan. Katakanlah, bahkan demi Tuhanku bahawa kamu tetap akan dibangkitkan dan akan diberitahukan kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan, dan yang demikian itu adalah mudah sekali bagi Tuhan. Ketika Sayyidina Uzair alaihi salam jalan di satu perjalanan dan singgah di satu kampung, di mana kampung itu tidak berpenghuni, tapi peninggalan rumahnya itu masih ada. Maka kata Uzair mengatakan, anna yuhyillahu hadil mauta, macam mana Allah Subhanahu wa taala bangkitkan balik orang-orang yang pernah ada di tempat ini. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Lalu kemudian Allah matikan Uzair selama 100 tahun, lalu kemudian dibangkitkan oleh Allah. Ditanya oleh Allah, kam labithta, berapa lama engkau berada dalam keadaan sebelum sekarang ini? Qal labithtu yawman aw ba'da yawm, sehari atau setengah hari sahaja. Bal labithta mi'ata amin, bukan sehari setengah, bukan hari dan bukan setengah, tapi 100 tahun. Tak percaya? Fandur ila ta'amika wa syarabika lam yatasannah. Tengoklah kepada makanan dan minuman yang kamu bawa, dia tidak berubah makanan itu walaupun sudah berlalu berapa? 100 tahun. Kalau makanan tak berubah, maknanya tidak lama berlalu kepada makanan itu. Kalau 100 tahun tak ada wujudnya, lama engkoknya pun tak ada. Wandur ila himarika, tapi coba tengok kepada keledai kamu. Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Tengok bagaimana keledai kamu. Didapati keledai yang dibawa oleh Uzair sudah mati, sudah jadi tulang. Dagingnya tak ada, semuanya tak ada, tulang saja. Selama 100 tahun ditumbuhkan balik oleh Allah pada tulang keledainya Uzair, tumbuh daging, tutup kulit, keledai bangkit. Macam itu. Dalam sekelip mata di hadapannya Uzair ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana Allah menghidupkan yang mati. Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang mati?" Kata Allah bertanya, "Awalam tu'min?" Engkau tak beriman ke? Bala walakin liyatma'inna qalbi. Kami beriman wahai Allah, tapi untuk memantapkan hati kami. Allah berfirman, qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Ambil 4 ekor burung yang berasing yang lain jenis, potong, sembelih dan campur dagingnya satu dengan yang lain. Lepas tu letakkan di tempat 4 anak bukit yang berasingan. Lepas tu engkau panggil burung itu. Nabi Ibrahim diberikan otoriti oleh Allah untuk panggil burung yang sudah disembelih dan sudah mati. Dengan bahasa yang diajar oleh Allah kepada Ibrahim, berbahasa dengan bahasa burung sehingga burung mati pun boleh dengar. Sehingga yang dipanggil oleh Nabi Ibrahim, burung itu dagingnya bercampur satu dengan yang lain, dan semuanya datang kepada Nabi Ibrahim tidak dalam keadaan terbang, tapi dalam keadaan berlari. Yang namanya burung dia mesti terbang.
Tapi Allah berfirman, ya'tinaka sa'ya, datang kepada kamu dalam keadaan berlari, sa'i, lari-lari anak, ya kan? Sa'i yang berasal dengan merupakan sa'i. Kenapa burung itu lain daripada burung yang lain? Supaya tak dilihat macam bercelaru. Jangan-jangan burung lain yang datang. Tapi kalau burung itu datang pun aneh, berbeza dengan kebiasaannya burung, memang itulah burung yang disembelih oleh Nabi Ibrahim dan tak akan keliru kepada burung yang lain. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Tidak ada perkara yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang jadi tulang dan sudah hancur akan diciptakan, akan dibangkitkan daripada ajmud dzanab. Ajmud dzanab ini bahagian daripada hujung ekor, daripada tulang rusuk belakang. Di situ manusia akan dibangkitkan oleh Allah. Firman-Nya lagi, ma khalaqakum wa la ba'tsukum illa ka nafsin wahidah innallaha sami'un basir. Menciptakan kamu dan membangkitkan kamu itu hanyalah seperti menciptakan satu jiwa sahaja. Sesungguhnya Allah Maha mendengar, Maha melihat. Tidak ada perkara yang susah bagi Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu dunia ini, kalau di bumi sahaja, berapa banyak makhluk yang hari-hari dan setiap saat diberi rezeki oleh Allah. Daripada manusianya, daripada binatangnya, daripada ikan yang di dalam lautan, semut yang di dalam lubangnya, semuanya bergantung kepada Allah. Dalam satu masa, dalam satu saat itu, berapa banyak yang dimanfaatkan oleh makhluk daripada rezeki yang diberikan oleh Allah dalam satu saat. yakni kekuasaannya Allah dalam satu saat boleh menguruskan sekian banyak makhluknya Allah, dan tidak ada yang menyusahkan bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Hada berkenaan dengan Allah, nak membangkitkan, nak mematikan, tak ada perkara yang susah bagi Allah. Firman-Nya lagi, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduh inna dhalika 'ala Allahi yasir qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'a al-khalqa thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirata innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Tidakkah mereka perhatikan bagaimana Tuhan memulai ciptaan makhluk, kemudian diulanginya pula? Sesungguhnya yang demikian itu bagi Tuhan mudah saja. Katakanlah, berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikanlah bagaimana Tuhan memulai ciptaan makhluk, kemudian mengulangi ciptaan itulah sekali lagi. Sesungguhnya Tuhan berkuasa ke atas segala sesuatu. Firman-Nya lagi, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'atsu man fil qubur. Dan sesungguhnya saat kiamat itu pasti tibanya, tiada syak lagi padanya, dan sesungguhnya Allah akan membangkitkan mereka yang di dalam kubur. Firman-Nya lagi, wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladzi ahyaha la muhyil mauta innahu 'ala kulli syai'in qadir. Di antara keterangan-keterangan Tuhan bahwa engkau lihat bumi itu tandus dan kering, tetapi setelah kami menurunkan hujan kepadanya, dia bergerak dan mengembung. Sesungguhnya Tuhan yang menghidupkan, mengembang bukan mengembung. Dan sesungguhnya Tuhan yang menghidupkan bumi yang mati itu ialah yang menghidupkan orang-orang yang mati. Sesungguhnya dia berkuasa ke atas segala sesuatu. Firman-Nya lagi, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim. Dibuatnya perumpamaan untuk kami, sedang dia telah melupakan asal kejadiannya sendiri. Dia berkata, siapakah yang boleh menghidupkan tulang belulang yang sudah menjadi hancur luluh? Katakanlah, yang menghidupkannya itu ialah yang menciptakannya pertama kali, dan dia maha mengetahui terhadap sekalian makhluk. Surat Yasin 78 dan 79. Diriwayatkan daripada Abu Razin Al-Uqaili radhiyallahu anhu katanya,
Aku bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Tuhan mencipta makhluknya? Apakah tanda-tanda ciptaannya? Jawab baginda, apakah engkau tidak pernah melalui suatu lembah yang kering kontang, kemudian di lain kali engkau lalu di situ sekali lagi, dan engkau melihatnya kali ini hijau dan subur? Jawabku, benar. Kata baginda lagi, itulah tandanya ciptaan Tuhan. Tiupan kebangkitan. Imam Al-Qurtubi rahimahullahu pernah menyebut di dalam kitabnya berjudul Kitab At-Tazkirah, menyorot sebuah hadis yang panjang yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, panjang hadis ini. Telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedang kami bersama-sama dengan sekumpulan para sahabatnya. Dan hadis ini terus menerus disampaikan dengan panjang lebar hingga kepada firman Allah Ta'ala yang dimuliakan kepujiannya dan disucikan nama-namanya itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Pada hari bumi diganti dengan bumi yang lain dan langit demikian pula. Yang bentuknya sudah tidak lagi bumi macam kita, langit pun begitu. Macam mana bentuknya? Allahu a'lam. yakni Tuhan telah menghamparkan bumi dan langit terbentang papar dan rata, yakni bumi tiada lagi penghadang, la bangunan, wala lautan, wala gunung ganang, wala tumbuh-tumbuhan, yakni wala ada simpanan apa-apa di bumi, la air, wala minyak, wala apa. Kemudian dia menyergah sekali, sergahan sahaja, maka semua makhluk pun berada di bumi baru yang digantikan persis sama seperti mereka berada di situ sebelumnya. Oleh sebab itu dikatakan bahwasanya tempat perhimpunan kepada mereka dibangkitkan nanti di hari kiamat adalah di Wadi Kanaan, yaitu wadi yang berhampiran dengan Arafah. Karena firman Allah Subhanahu wa taala ketika mengambil janji dan sumpah daripada anak-anak Adam, alastu birabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka menjawab, bala, benar. Perjanjian itu diambil di Wadi Kanaan situ, dan di situ juga nanti akan dibangkitkan. Persis sama seperti mereka berada di situ sebelumnya, yaitu berada di dalam perut bumi, tetap berada di dalam perut bumi, tetap berada di situ, dan yang berada di atas muka bumi tetap juga berada di situ. Kemudian Tuhan menurunkan ke atas kamu hujan yang turun dari bawah arsy, yang dinamakan Tuhan, yang dinamakan hayawan, yang dinamakan hayawan, yakni air penghidup daripada kata al-haya, yakni turunkan hujan. Hujan ini membasahi tanah yang di situ kubur kepada semua manusia, dan disitulah akan bercampur balik tanah yang basah dengan ajbud danab, tulang yang tersisa daripada manusia, dan akan dibangkitkan semula jadi tulangnya, kulitnya dengan wajah, yang mana dengan wajah itu dia berada di dunia. Hujan itu turun ke atas kamu selama 40 hari, sehingga kamu tenggelam sedalam 12 hasta. Sedalam 12 hasta. Kemudian Tuhan memerintahkan semua tubuh-tubuh itu supaya tumbuh laksana tumbuhnya pokok sayur yang kembang merecup, sehingga apabila telah sempurna semua jasad-jasad kamu dan berbentuk seperti bentuk kamu sebelumnya, maka Tuhan pun berfirman, hiduplah sekalian pemikul-pemikul arsy, hiduplah sekalian daripada Jibril, Mikail dan Israfil. Israfil lalu diperintah oleh Tuhan untuk membawa sur, yakni sangkakala, dan sesudah itu Tuhan menyeru kepada semua ruh-ruh untuk datang menyembah. Ruh-ruh kaum muslimin kelihatan berkilau
kilauan oleh lingkungan nur dan cahaya, manakala ruh-ruh yang lain kelihatan gelap gulita. Bergantung kepada keadaan iman seseorang di dunia dan sedalam mana keimanannya, itulah yang digantikan cahaya terhadapnya nanti di akhirat bila mana dibangkitkan. Sehingga kekuatan nur yang diberikan oleh Allah kepada orang beriman bila mana lalu di atas matnas sirat, di jembatan sirat itu, maka neraka akan mengatakan kepada orang beriman itu, juz ya mu'min fa inna nuraka tahriquni. Wahai orang beriman, cepatlah kamu lalu, sesungguhnya cahaya kamu boleh memadamkan panas api aku. Ya nuruhum yas'a baina aydihim. Nur yang diberikan oleh Allah menyinari perjalanan mereka nanti di akhirat. Tak ada lampu suluh lagi dah. Yang ada nur daripada iman ketika berada di dunia yang memandu perjalanannya dia nanti di al-akhirat. Semua ruh-ruh itu dikumpulkan dan ditempatkan di dalam as-sur. Kemudian Tuhan berfirman kepada Israfil, tiuplah tiupan kebangkitan. Maka Israfil pun meniupkan sangkakala itu. Lalu keluarlah daripadanya sekalian ruh makhluk penaka lebah yang keluar dari sarangnya hingga memenuhi ruang antara langit dan bumi untuk keluar daripada sangkakala Israfil dan masuk ke jasad masing-masing di kuburnya. Pada ketika itulah Allah akan berfirman, demi kemuliaanku dan kebesaranku, hendaklah setiap ruh kembali kepada jasadnya. Maka setiap ruh akan menebusi bumi untuk mendapatkan jasad masing-masing, seperti mana ruh menembusi lapisan perut dan rahim untuk masuk ke dalam janin ketika dihembuskan. Demikian juga ruh akan menembusi perut bumi untuk masuk kepada jasad yang berada di dalam liang lahatnya. Ruh itu akan masuk menerusi hidung, lalu menyerap ke dalam tubuh seperti menyerapnya racun dari patokan ular ke dalam badan. Sesudah itu bumi akan membelah, dan akulah orang pertama yang akan terbelah buminya, kata Nabi. Lalu keluarlah daripada perut bumi itu kamu sekalian, muda lela seperti anak-anak 33 tahun, yakni walaupun meninggalnya Tuhan akan dibangkitkan dalam keadaan muda. Dan pertuturan kamu pada hari itu dalam bahasa Suryani, bahasa para nabi dahulu. Kamu bergegas, walaupun bahasa surga nanti bahasa Arab. Kamu bergegas menuju kepada Tuhan kamu dengan berbondong-bondong. Dengan cepat kamu pergi kepada suara yang menyeru, dan orang-orang kafir akan mengatakan, inilah hari yang penuh kesulitan. Ialah atau yaitu hari kebangkitan. Dan kami, yakni Allah, mengumpulkan mereka, dan tiada yang tinggal dari antara mereka seorang pun. Sur itu pula ialah sebuah tanduk besar terbuat dari nur cahaya. Tiada seorang pun yang mengetahui ukurannya melainkan Allah Ta'ala sahaja. Tersebut di dalam sebuah hadis bahwasanya semua anggota tubuh manusia akan hancur luluh kecuali satu tulang sahaja, yaitu tulang tongkeng, yakni bahagian ujung daripada al-abudul faqari atau tulang rusuk belakang. Dan daripadanya makhluk akan dibentuk. Tulang tongkeng itu ialah suatu tulang yang kecil di hujung punggung, tulang belakang yang ke bawah itu ada tulang kecil di bawahnya. Ajbul dhanab, tulang ekor bawah sekali. Apabila Allah Ta'ala yang Maha Agung mahu membangkitkan manusia, diturunkan hujan lebat dari langit seperti air mani lelaki, maka mereka pun akan tumbuh dan muncul daripada tempat mereka dikuburkan selayaknya tumbuhnya tanaman-tanaman.
Kemudian Allah membangkitkan pula Israfil alaihi salam dan memerintahkannya supaya meniup pada sur tiupan kebangkitan. Maka semua ruh itu akan kembali kepada jasad masing-masing dan hiduplah mereka dengan izin Allah Ta'ala, serta bangun sesudah perut bumi terbelah dan kubur-kubur mereka pula terbongkar. Sesudah itu maka semua jasad dan ruh pun dikumpulkan di perhentian kiamat di hadarat Allah sesuai dengan firman-Nya, wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Dan pada masa hari kami perjalankan bukit-bukit itu dan engkau lihat bumi itu mendatar sahaja, dan kami kumpulkan mereka dan tiada seorang pun di antara mereka yang terlepas, dan mereka dihadapkan kepada Tuhanmu dengan berbaris-baris. Sesungguhnya kamu datang kepada kami sebagaimana kami jadikan pada pertama kali dahulu. Bahkan kamu mengira bahwa kami tidak akan mengadakan waktu buat kamu untuk memenuhi perjanjian. Yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'an dzalika hasyrun 'alaina yasir. Di hari itu bumi terbelah, keluarlah mereka dari situ bergegas-gegas. Mengumpulkan itu bagi kami adalah amat mudah. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yamutul mar'u 'ala ma 'asha 'alaihi wa yub'atsu 'ala ma mata 'alaihi. Seseorang itu akan mati serupa dengan keadaan masa ia hidup, dan ia akan dibangkitkan serupa keadaan masa ia mati. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yuhsyarun nasu hufatan uratan ghurlan an-nisa'u mukhtalitatun birrijal. Qalat Aisyah radhiyallahu anha wa sawatah yanzuru ba'dhum ila ba'dhin. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-amru asyaddu min an yahummahum dzalik. Manusia akan dikumpulkan dalam keadaan berkaki ayam, telanjang atau telanjang bulat dan tidak berkhatan. Kaum wanita bercampur dengan kaum lelaki. Berkata Siti Aisyah radhiyallahu anha, aduhai malunya, apakah setiap orang akan melihat kemaluan yang lain? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkaranya adalah lebih berat daripada seorang hendak mengingatkan sesuatu seperti itu. Yauma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adzaballahi syadid. Di hari kamu melihat orang-orang wanita ibu yang sedang menyusui bayinya, mencampakkan bayi itu, yang hamil tergugur bila mana hari kiamat terjadi, yakni wataran nasa sukara, kamu tengok orang itu macam mabuk, yakni tak terkawal, sementara mereka tidak mabuk, akan tetapi ianya adalah sebagai tanda azab daripada Allah yang begitu dahsyat. Yakni kejadian yang tidak boleh dibayangkan dahsyatnya di hari kiamat nanti ketika mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kuburnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yuhsyarun nasu ajwa'a ma kanu qattu wa a'tasha ma kanu qattu wa a'ra ma kanu qattu wa ansaba ma kanu qattu faman at'ama lillahi at'amahu Allah wa man saqa lillahi saqahu Allah wa man kasa lillahi kasahu Allah wa man amila lillah kafahu Allah. Manusia dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan sangat lapar, sangat dahaga, telanjang bulat dan terlalu penat sekali. Maka barang siapa memberi makan kerana Allah ketika di dunia, niscaya Allah akan memberinya makan di akhirat. Barang siapa yang memberi minum kerana Allah, niscaya Allah akan memberinya minum. Barang siapa memberi pakaian kerana Allah,
niscaya Allah akan memberinya pakaian, dan barang siapa beramal kerana Allah, niscaya Allah akan mencukupinya. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kumpulan daripada beberapa hadis dan beberapa ayat menggambarkan tentang padang mahsyar dan akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengatakan, "Ya Rasulullah, aina ajiduk?" Wahai Rasulullah, di mana kami boleh mendapatkan engkau di akhirat nanti? Yani bila mana dibangkitkan, di mana aku boleh cari engkau? Yani soalan Anas bin Malik soalan yang cerdik. Dia mau cari Nabi di akhirat nanti. Di mana aku boleh jumpa engkau di akhirat? Di padang mahsyar maksudnya, ketika dibangkitkan. Kalau di surga sudah pasti jumpa. Akan tetapi di padang mahsyar sekian bilion orang akan dikumpulkan. Macam mana nak cari? Aina ajidu? Di mana aku boleh jumpa dengan engkau? Maka kata Nabi, indas sirat. Apa namanya, di jembatan sirat. Kalau aku tak jumpa engkau di sana, di mana? Kalau indal mizan, tempat penerima penimbangan amal perbuatan. Kalau aku tidak jumpa engkau di timbangan, di mana? Kalau indal haud, di telaga. Aku tidak lepas daripada 3 tempat itu. Yang bermakna berpindah daripada satu tempat ke tempat yang lain, daripada sirat kepada mizan, daripada mizan pergi kepada al-haud, dan begitu untuk memberikan syafaat kepada orang-orang yang layak diberi syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan pada hakikatnya orang akan mencari syafaat daripada beliau, dan tidak ada yang mempunyai syafaat terbesar kecuali beliau. Di Bukhari dinyatakan bahwasanya orang akan datang kepada para nabi dan para rasul minta syafaat, tapi mereka hanya mengatakan, di Bukhari dinyatakan tak ada orang yang bercakap pada itu ketika itu kepada Allah. Tak seorang pun yang berani. Apa itu dalam Al-Quran? La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala shawaba. Tak ada orang boleh bercakap masa itu kecuali orang diberi izin oleh Allah Subhanahu wa taala. Para anbiya hanya boleh berkata Rabbi sallim sallim, ya Allah selamatkan, ya Allah selamatkan, bas. Tak berani untuk bercakap lebih daripada itu. Kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, ketika itu aku akan berada di bawah arasy, dan aku akan sujud di bawah arasy, dan aku akan diilhamkan oleh Allah, ilham kepujian kepada Allah yang aku sekarang tak tahu, tapi nanti akan diberitahu. Dan di situ akan berdoa dengan ilham yang Allah berikan kepada aku, sehingga Allah perintahkan kepada aku, ya Muhammad, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Ya Muhammad, angkat kepalamu, minta apa saja kamu minta akan diberikan. Berikan syafaat kepada siapa yang engkau ingin berikan. Asy-syafa'ah wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dan Tuhanmu akan memberikan kepada engkau satu pemberian sehingga engkau ridha. Subhanallah. Pemberian ini diberikan oleh Allah sehingga Nabi puas hati. Kata Nabi SAW, ya Allah, aku tidak puas hati kecuali seluruh daripada umatku akan diselamatkan daripada api neraka. Akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menjadi harapan kepada umat Nabi SAW di akhirat untuk mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kalau seorang akan nak berbanggakan dengan amalnya, apa amal yang layak kita nak tunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala? Salat kita pun banyak dia punya garis merahnya. La khusyuk, tidak khusyuk dalam salat, wala khudu' dalam zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kita banyak kekurangan. Faham dong? Amma syiarnya malaikat ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, malaikat, ada malaikat yang diciptakan oleh Allah bermula daripada cipta sampai hari kiamat rukuk saja. Ada yang sujud saja. Bila mana dibangkitkan, mereka mengatakan, ya Rabbi ma'abadnaka haqqal ibadah. Wahai Tuhanku, aku belum cukup lagi ibadah kepada Engkau. Tak bangkit daripada rukuknya, tak bangkit daripada sujudnya, masih mengatakan demikian. Apa sebab? Keagungannya Allah, kesuciannya Allah, kemuliaannya Allah,
ihsannya Allah belum cukup untuk dibalas dengan sebanyak mana malaikat ibadah kepada Allah. Lalu bagaimana akan melayakkan diri mendapatkan pemberian daripada Allah dengan perbuatan yang kita buat, sementara yang kita buat belum cukup menempatkan Allah tepat kepada tempatnya. Kalau bukan oleh karena rahmat dan ihsan daripada Allah diberikan kepada kita, maka ibadah kita tidak melayakkan kita untuk mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Oleh sebab itu Nabi bersabda, tidak ada orang masuk surga dengan amalnya, melainkan dengan apa? Dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Hada berkenaan dengan asy-syafa'ah. Lihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada kita tiket untuk kita mendapatkan syafaat. Apa tiketnya? Gal bila mana muadzin azan, baca seperti mana dikatakan oleh muadzin. Lepas itu baca doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah salatul qa'imah ati sayyidina Muhammadin rusulata wal fadilah wa syarafa ad-darajata al-'aliyata ar-rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Siapa orang yang berkata demikian, kata Nabi, wajibat syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaat aku di hari kiamat. Oleh hada kalau dengar azan, tiket untuk dapat syafaat. Jangan susah hati, jangan sibuk dengan berbicara, tunggu jawab itu azan. Ini tiket kita nak pergi dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali kalau tak mau. Kalau tak mau nak cari daripada mana syafaat? Faham dong? Akhir insyaallah. Alhamdulillah kita akan akhiri majlis dengan ditutup doa. Kita akan minta kepada Al-Habib Abu Bakar bin Salim ayah saya sendiri untuk menutup dengan doa dengan izin Habib Rahman tentunya. Dan kita berdoa melalui mendengarkan kepada kita semua agar supaya di bulan yang penuh dengan barakah, bulan Rajab Al-Mubarak, untuk kita mengambil peluang bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita memuliakannya juga. Naam, bulan Rajab dimuliakan oleh Allah. Cukup menjadi kemuliaan kepada bulan Rajab dengan diasingkan oleh Allah dalam Al-Qur'an daripada bulan-bulan yang lain. Sehingga yang memuliakan bulan Rajab adalah memuliakan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ada 12 bulan yang dicipta oleh Allah, bermula daripada ciptakan langit dan bumi. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang diharamkan. 4 bulan ini dikecualikan oleh Allah karena kemuliaannya. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Jangan kamu berbuat zalim pada 4 bulan ini. Jangan berbuat zalim kepada diri kamu sendiri. Berbuat zalim bukan hanya pada 4 bulan saja dilarang, bulan-bulan yang lain pun tak boleh. Tapi berbuat zalim pada 4 bulan ini lebih dahsyat berbandingkan perbuatan zalim di bulan yang lain. Seperti mana berbuat baik di 4 bulan ini ganjarannya lebih besar berbandingkan dengan ganjaran yang dilakukan pada bulan-bulan yang lain. Perbanyak untuk berpuasa di bulan Rajab. Puasa yang paling baik kata Nabi SAW setelah puasa Ramadan adalah di bulan-bulan yang diharamkan, yaitu bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan juga Muharram serta bulan Rajab. Perbanyaklah sebagaimana dalam Al-Imam Al-Baihaqi meriwayatkan, baginda Rasulullah bila mana datang bulan Rajab akan mengatakan Allah berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan Sya'ban dan sampaikan kami kepada bulan Ramadan. Sudah rindu kepada bulan Ramadan bermula daripada bulan Rajab. Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan dalam kitab Mukasyafatul Qulub kata-kata daripada Al-Imam Syafi'i bahwasanya ada 5 malam yang dikabulkan doa. Yang pertama adalah malam pertama bulan Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban, yang ketiga malam Jumat, yang keempat malam hari raya Idul Fitri, yang kelima malam hari raya Idul Adha. Ambillah peluang di bulan Rajab, memperbanyak istighfar kepada Allah dan amalan-amalan yang lain, berpuasa dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya disampaikan ke bulan Ramadan dengan permulaan keberkatan bulan Rajab dan juga bulan
Sya'ban. Dan mudah-mudahan Allah berkati majelis kita pada hari ini, diberikan manfaat oleh Allah, diberikan husnul khatimah, dibangkitkan oleh Allah bersama dengan orang-orang yang saleh insyaallah, dipelawa oleh Allah sebagai hamba yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diringankan daripada hisab, dimasukkan surga tanpa hisab insyaallah. Dan kita mohon wakar dengan akhir dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tutahhiru biha qulubana wa tarfa'u biha darajatana wa tuqawwi biha imanana wa abdanana wa tashrahu biha sudurana wa tuwassi'u biha arzaqana washfi mardana washfi mardana washfi mardana واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من حرم الشفا وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لكل داء دواء ولكل علة شفاء وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريق ويا مغني كل فقير ويا مأمن كل مخيف يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير حاجاتنا إليك كثير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا ولا تهلكنا وأنت رجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى البشير النذير السراج المنير وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا بحق الفاتحة وبحرمة الفاتحة وبسر الفاتحة وبكرمة الفاتحة وبشفاعة الفاتحة. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبول. أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ووفقهم لما ترضي قولا فعلا كرما فارزق الفلاح الحضان دائما وأخذ علماء نهضى بالخير نفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. صلاة الله تعشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء. هذا الكرام الشرفاء وعلى صاحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا وأننا أسرفنا لا رضا
أسرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى صلى وسلم ربي عليه عبد الحق وآله وصحبه عدالة الشحب والحمد لله إلهي في البدء والتناهي Kita telah tamat pelajaran kita pada bulan ini, insyaAllah pada bulan depan kita akan sambung syarahan kedua kitab ini pada minggu yang ketiga, iaitu akan jatuh pada 21 hari bulan 4 atau 21 hari bulan April waktu maghrib, bersama-sama di masjid ini insyaAllah. Kita akhir kita doa supaya Allah permudahkan amalan-amalan kita yang telah pelajari dalam majlis ini, khususnya pada besok malam, iaitu satu hari bulan Rajab, dan berpuasa kita insyaAllah. Allah mudahkan semua kita amalan kita dan terima amalan kita semua insyaAllah. Dan juga doa supaya Allah berikan kesihatan, rezeki kepada ilmu kepada Ali Janaluddin dan juga Habib Nazruddin, dan khususnya untuk Habib Abu Bakar Hamid, supaya Allah beri kesihatan, panjang umur dalam ketaatan, dalam kabul semua amalan beliau insyaAllah, dan memberi bawa cahaya ke sini tiap kali datang sini insyaAllah. Ada bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.